How many nuclear weapons does Israel have? Is so what? So what? Yeah, so what? Iran never obtains a nuclear weapon. As long as I'm president of the United States, Iran will not get a nuclear weapon. Pada tahun 1948, Mesir, Jordan, Iraq, Syria dan Lebanon bersatu menentang Israel. Kemudian, Mesir dan Syria membuat satu pakatan iaitu United Arab Republic atau kita panggil UAR yang terlibat dalam perang Enam hari dan sekali lagi dalam perang Yom Kippur pada tahun 1973. Selepas pada itu tak ada lagi pakatan antara negara-negara Arab yang membuat serangan secara terus terhadap Israel. Pelik kan macam mana Israel sebuah negara yang begitu kecil tapi mampu melawan seluruh negara Arab. Ada ditulis dalam beberapa buah buku mengatakan semasa perang Yom Kippur, Israel diserang secara mengejut dan hampir tewas di tangan UAR sehinggakan Perdana Menteri Israel mengarahkan senjata nuklear bakal digunakan untuk mengelak perang nuklear Presiden Nixon meluluskan bantuan senjata dihantar ke Israel secara serta-merta dan kemenangan berpihak pada Israel Israel berpegang pada satu polisi di mana jika Israel tumbang seluruh dunia akan turut tumbang bersama dengan Israel Polisi yang dimasukkan di sini ialah Samson option mungkin ini adalah salah satu sebab kenapa tiada lagi serangan yang berlaku ke atas Israel. Bagaimana sebuah negara yang lahir pada tahun 1948 menjadi kuasa nuklear tanpa dikenakan apa-apa sekatan. Ini adalah kisah Israel dan senjata nuklearnya. Apabila jatuhnya Empire Ottoman, British diberikan mandat untuk mentadbir tanah Palestin pada tahun 1920. Kehadiran British di tanah Palestin tidak disenangi rakyat Arab kerana mereka melihat British yang begitu pro Zionis turut membawa migrasi bangsa Yahudi dari Eropah secara besar-besaran. Pada tahun 1936, gerakan pemberontakan menentang British atau dikenali sebagai the Great Palestinian Revolt bermula sehingga tahun 1939. British cuba membahagikan tanah Palestin pada bangsa Yahudi melalui Peel Commission, tapi cadangan ini ditolak oleh negara-negara Arab British akhirnya menyerahkan isu ini kepada PBB untuk menentukan nasib tanah Palestin. Pihak PBB menubuhkan satu jawatan kuasa yang digelar sebagai United Nations Special Committee on Palestine. UNSCOP mencadangkan tanah Palestin dipecahkan kepada dua pihak iaitu bangsa Yahudi dan Arab Palestin. Cadangan ini diluluskan oleh PBB setelah undian dibuat pada 29 November 1947 sebanyak 33 negara menyokong dan 13 membantah. The of the for was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstinence. Berita ini disambut dengan gembira oleh bangsa Yahudi di seluruh Palestin. Namun di sebalik kegembiraan ini ada yang sudah memikirkan cabaran yang bakal dihadapi kelak. Beliau ialah Perdana Menteri Israel yang pertama iaitu David Ben Gurion dan selaku arkitek utama yang bertanggungjawab memastikan segala persiapan untuk menubuhkan negara Israel menjadi kenyataan. Pada 9 April 1948 pasukan militia Israel telah menyerang sebuah perkampungan di Dir Yassin yang mengorbankan 245 orang Arab. Sebagai tindak balas, pasukan tentera Jordan diikuti oleh bangsa Arab yang lain telah menyerang sebuah perkampungan bangsa Yahudi di Farazion -e yang mengorbankan lebih 200 anggota agama. Pada ketika itu, Israel masih belum ada pasukan tentera, hanya sekadar pasukan separa tentera yang digelar sebagai Haganah, Irgun dan Lehi. Tiga kumpulan ini ditubuhkan oleh gerakan Zionis pada bulan April 1948. Mereka melaksanakan operasi yang dikenali sebagai Plan Dele. Tujuan utama plan ini adalah untuk menawan serta menguasai kawasan penempatan Arab Palestin melalui pemusnahan kampung, pemasangan bahan letupan dan mengusir penduduk Arab keluar dari tanah mereka. Plan tersebut telah mengakibatkan kemusrahan lebih 500 buah kampung, 11 buah bandar serta memaksa 750,000 rakyat Palestin menjadi pelarian. Resolusi 194 Pertubuhan Bahasa-Bahasa Bersatu kemudian menetapkan bahawa rakyat Palestin mempunyai hak untuk kembali ke kediaman mereka. Namun begitu, usaha untuk kembali dihalang oleh pihak berkuasa Israel. Menyedari peristiwa ini tidak akan dilupai oleh seluruh dunia Arab. David Ben Gurion mula membuat persiapan untuk plan yang lebih besar iaitu menjadikan Israel sebagai kuasa nuklear. Ben Gurion berasal dari Poland dan telah berhijrah ke Palestin sejak tahun 1906 telah melihat bagaimana pihak British menggunakan kekerasan untuk mengawal rakyat Palestin. Ini beliau akan menggunakan pendekatan yang sama demi Israel. Ben Gurion menggesa para saintis Yahudi di seluruh dunia kembali ke Israel untuk membangunkan senjata berteknologi tinggi. Beliau melantik sahabat karibnya Ernest David Bergman sebagai pengarah agensi tenaga atom Israel. Walaupun Israel memiliki ahli saintis yang ramai, tapi mereka tidak mempunyai pengalaman yang cukup dalam teknologi ini. Setelah tamatnya perang dunia kedua, Perancis bimbang dengan ancaman kuasa nuklear Amerika dan Soviet Union dan khuatir ia akan menjejaskan seluruh empayernya. Pada awal 50-an, kerja-kerja pembinaan fasiliti nuklear pertama dimulakan di Maku, Perancis. Perancis memiliki keupayaan kewangan dan bahan mentah yang diperlukan untuk projek ini, tapi mereka perlukan ahli saintis untuk menyelesaikan masalah fizik dan komputer yang kompleks. Apabila siapnya fasiliti ini, Perancis hanya membenarkan saintis dari Israel untuk bekerjasama dalam projek nuklearnya. Usaha sama antara Perancis dan Israel bermula sejak tahun 1948 apabila ahli fizik Perancis membuat lawatan ke Institut Wiesman di Israel. Pada mulanya, hubungan antara dua negara ini terjalin atas dasar rasa simpati terhadap bangsa Yahudi yang kononnya menjadi mangsa tentera Jerman. Kemudian disokong oleh bekas Perdana Menteri Perancis yang juga berbangsa Yahudi iaitu Leon Blum. Perancis akhirnya menjadi pembekal senjata terbesar bagi Israel. Pada tahun 1952, revolusi Mesir bermula di mana Raja Farouk telah digulingkan dari takhta. Dan pada tahun 1956, Gamal Abdul Nasir diangkat menjadi presiden. Gamal Abdul Nasir dilihat sebagai ancaman kepada Perancis kerana beliau secara terang-terangan memberi sokongan pada pejuang kemerdekaan di seluruh tanah jajahan Perancis di benua Afrika. Kemarahan Perancis terhadap Gamal semakin meningkat apabila beliau menasionalisasikan Terusan Swiss. Enam minggu sebelum Perang Swiss, Israel telah meminta bantuan Perancis untuk membina sebuah reaktor nuklear untuk tujuan penyelidikan sebagai balasan membantu Perancis dan Britain dalam Perang Swiss. Israel diarahkan untuk menawan semenanjung Sinai sementara Britain dan Perancis akan mara dari selatan Terusan Swiss. Pada 29 Oktober 1956, Perancis, Britain dan Israel melancarkan serangan terhadap Mesir bertujuan untuk menjatuhkan Gamal. Pada 4 November 1956, Israel berjaya menawan semenanjung Sinai tapi Soviet Union mengarahkan supaya berundur jika tidak Soviet Union akan melancarkan serangan nuklear terhadap Israel. Selepas mendapat bantahan dari Amerika Syarikat dan Soviet Union, peperangan ini tamat pada 7 November 1956. Peristiwa ini meletakkan Israel sebagai sekutu Perancis yang amat strategik bagi mengawal pengaruh Mesir di rantau itu. Selepas tamatnya perang Suez, Israel telah mengadakan mesyuarat rahsia dengan Perancis. Dalam perjumpaan ini, Israel meminta supaya reaktor nuklear yang bakal dibina itu bukan lagi untuk tujuan penyelidikan, tapi untuk tujuan pembinaan senjata selepas beberapa bulan berbincang Akhirnya Perancis bersetuju untuk membina sebuah reaktor nuklear yang berkuasa 24 megawatt Fasiliti ini dibina dengan penuh kerahsiaan. Lengkap dengan struktur bawah tanah sedalam enam tingkat. Di sinilah proses penghasilan senjata nuklear dijalankan. Segalanya dirancang dengan rapi supaya projek ini tidak dapat dikesan oleh mana-mana negara. Pada bulan Februari 1960, dengan kerjasama dua negara ini, Perancis berjaya menguji senjata nuklearnya yang pertama di Gurun Sahara. Dari kejayaan ini, Israel sudah memiliki pengetahuan dan pengalaman yang cukup untuk menghasilkan senjata nuklear. Tapi, tanpa mereka sedari, Aktiviti mereka sudah diperhatikan oleh kapal terbang pengintip milik Amerika. Menyedari kegiatan mereka sudah dihidu oleh Amerika, Perancis mengarahkan Israel supaya membuat pengakuan pada Amerika tentang projek nuklearnya. Pada bulan Disember 1960, akhirnya Israel membuat kenyataan bahawasanya projek nuklear itu hanya untuk tujuan keamanan demi menjaga keamanan di Timur Tengah. Presiden John F. Kennedy mengarahkan projek nuklear itu perlu diperiksa bagi memastikan ia tidak digunakan untuk menghasilkan senjata. Presiden Kennedy seorang yang begitu komited untuk memastikan Israel tidak berupaya menghasilkan senjata nuklear kerana beliau bimbang jika negara-negara Arab akan berpihak kepada Soviet Union sekiranya mereka merasa terancam dengan kewujudan senjata nuklear di rantau itu. Pada bulan Mei 1963, JFK dengan tegasnya mengatakan sekiranya Israel masih meneruskan projek itu, Israel akan hilang Amerika sebagai sekutu. Malangnya, segala usaha Presiden Kennedy menjadi sia-sia kerana pada tahun 1969, Presiden Nixon mengumumkan fasiliti nuklear Israel bukan lagi satu ancaman dan Amerika akan hentikan sebarang pemeriksaan. Sejak dari tahun 1969 hingga ke hari ini, Israel secara bebas menghasilkan senjata nuklear tanpa sekatan bahkan tidak pernah menyatakan berapa jumlah sebenar senjata nuklear yang mereka miliki tapi pada tahun 1979 sebuah letupan dikesan di selatan laut Atlantik berhampiran dengan Afrika Selatan ramai pakar nuklear berpendapat itu ialah aktiviti ujian bom nuklear yang dihasilkan oleh Israel